Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 25 Ogos 2023 bersama saya, Pia Ernadia. Dawaan Gelombang Perikatan Nasional bakal melanda Johor Susulan Pilihan Raya Kecil PRK, Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Don Simpang Jeram bagai bermimpi di siang hari Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Nur Jazlan Mohamed berkata, PN yang membabitkan bersatu, PAS dan gerakan tiada kekuatan di negeri itu. Dalam satu sidang media semalam, Nur Jazlan berkata, rakyat Johor termasuk pengundi di Parlimen Pulai tidak mudah terpengaruh dengan individu yang berpersonaliti ekstrim seperti Menteri Besar Kedah Mohd Sanusi Mahmud Katanya masyarakat Melayu Johor lebih bersederhana apabila membicarakan tentang agama dan kaum. Justeru beliau yakin retori agama dan kaum dibawakan PN tidak akan mempengaruhi rakyat Johor untuk mengundi PN dalam PRK 9 September ini. Nur Jazlan yang juga ketua UMNO bahagian pulai turut menyanggah dakwaan pengurusi PN Muhyiddin Yassin bahawa gabungan itu akan dapat menarik sokongan 90% pengundi Melayu dalam PRK Parlimen Pulat. Loh Jazlan yakin undi majoriti gabungan PHPN pada PRK Pulai dan Dun Simpan akan meningkat. PRK itu diadakan ekoran kematian penyandangnya Salahuddin Ayub yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosar Hidup pada 23 Julai lalu. Sementara itu, Muhammad Sanusi menyangkal kenyataan Nur Jazlan bahawa gabungan PN tiada kekuatan di Johor. Muhammad Sanusi yang juga ketua pengarah pelan raya PM mendakwa, Johor kini bukan lagi merupakan kubu kuat UMNO dan boleh ditembusi parti lain. Katanya ini dilihat menerusi sambutan rakyat Johor terhadap PN disifatkan Sanusi sebagai luar biasa dan luar jangkaan apabila beberapa siri ceramah yang diadakan di negeri itu menunjukkan kehadiran ramai. Presiden Amno Ahmad Zahid Hamidi berkata kepimpinan parti akan bertindak terhadap adun rembia Muhammad Jalani Khamis. Ini susulan Jalani menghadiri acara kempen Perikatan Nasional di Johor pada Rabu yang lalu. Saya nak buat kejutan sikit pada malam ini. Minta maaf. Boleh ya? Bersama kita pada malam ini juga sahabat saya, Yang berhormat Datuk Jalani Khamis. Adun Rembia daripada Melaka. Ya, ini Melaka. Saya tak nak beritahu lebih pada itu tapi dia yang berhormat Melaka sekarang ni bersama dengan kita. Bercakap kepada pemberita di Kuala Lumpur malam tadi, Zahid berkata dia telah dimaklumkan dan perkara itu sedang disiasat. ini memenangi kerusi Rembia pada 2018 atas tiket PKR tetapi berpaling tadah pada 2020. Dia menyertai AMNO pada tahun berikutnya menjelang pilihan raya Dewan Undangan Negeri Melaka. Selepas dipilih semula, dia dilantik sebagai Esko di bawah Ketua Menteri ketika itu, Sulaiman Mat Ali. Bagaimanapun, dia dipecat selepas Abdurra'uf Yusof mengambil alih jawatan Ketua Menteri pada Mac tahun ini. Hubungan jalan ini dengan Abdurra'uf tegang sebelum pertukaran Ketua Menteri. Sebelum pelantikan Rauf, Jalani meramalkan peristiwa itu dengan mendakwa Melaka bakal menerima ketua menteri pintu belakang. Jalani memberitahu The Star bahawa kehadirannya di acara PN di Johor tidak memberi isyarat bahawa dia bercadang untuk meninggalkan UMNO. Berita seterusnya, seorang pengaruh media sosial yang menyatakan sokongan terbuka kepada Perikatan Nasional membuat laporan polis setelah mendakwa dia difitnah. Didi Chronicle atau nama sebenarnya Didi Suleiman Rai, 43 tahun, membuat laporan polis di Ibu Pejabat Daerah IPD Sungai Buloh pagi tadi. Didi membuat laporan polis apabila wujud pihak yang mendakwa dirinya adalah seorang pendatang tanpa izin parti yang memperoleh kad pengenalan biru secara haram. Walaupun saya, walaupun uh, ibu bapa saya uh, seorang apa IC Merah, mungkin okay, mereka IC Merah, tapi saya dilahirkan di sini. Saya saya tak minta dilahirkan di sini, tapi Tuhan ya, Tuh Allah telah uh, mengkandirkan saya dilahirkan di sini. Ya, jadi saya adalah wargan uh, warga negara Malaysia mengikut mengikut kelembagaan dan saya pun uh, berhak untuk memilih masa depan negara kita, macam mana melalui uh, demokrasi. Jadi saya rasa saya tak ada salah untuk saya kempen untuk pihak mana yang saya nak. Uh, saya dah serahkan uh, semua dokumen yang berkenaan dengan saya. Okay, selain daripada IC, okay, dia orang minta surat beranak, saya dah tunjuk surat beranak. Bukan pada korang lah. Okay, pada, pada polis, saya ada tunjuk saya punya sijil tadika saya. Sijil penghargaan, sijil, sijil tadika saya 1986. Jadi okay, saya ada simpan lagi sampai sekarang. Pasal saya dah tahu dah benda ni akan jadi. Saya simpan lah benda tu sampai sekarang. Daripada 1986. Sijil uh, uh, UPSR, PMR, SPM semua ada pada saya. Uh, pasport saya, pasport Malaysia. Macam mana saya boleh ada pasport Malaysia kalau kalau saya tak ada IC? Kalau saya bukan warga negara sini. Dia turut membuat laporan polis berhubung isu kebocoran data peribadinya di media sosial. Jelasnya dia tampil membuat laporan polis bagi menegakkan kebenaran dan melindungi serta menjaga ketenteraman keluarganya. Didi yang aktif menerbitkan parodi kreatif di laman sosial sebelum ini menyatakan sokongan secara terbuka kepada PN semasa pelan raya negeri PRN lalu. Kita sering mengalami masalah kekurangan nutrisi penting dalam badan. Cishua, minuman pertama produk buatan Malaysia yang bernutrisi lengkap dan berasaskan tumbuhan meningkatkan sistem imunisasi dan meningkatkan daya serta kekuatan tubuh badan. Presiden PAS Abdul Hadi Awang diminta lebih mencurahkan kasih sayang dan penuh rasa tanggungjawab ketika memberi nasihat kepada masyarakat Melayu Muslim di negara ini. Setiausaha politik kepada Presiden PKR Anwar Ibrahim, Muhammad Kamil Abdul Munim berkata demikian dalam satu kenyataan. Dalam kenyataan itu Muhammad Kamil berkata, sebagai pemimpin adalah menjadi lumrah dunia apabila terdapat pihak yang tidak sehaluan. Dia berkata demikian ketika mengulas tulisan Abdul Hadi dalam ruangan minda Presiden di Facebook yang mendakwa bahawa AMNO dan parti Amanah kini menjadi laksana askar Gurkha DAP. Menurut Muhammad Kamil Hadi hanya membawa mesej benci-benci dan terus membenci. Sementara itu setiausaha politik Presiden PAS Syahir Sulaiman mempertahankan mesej Abdul Hadi awam melalui siri tulisannya. Menjawab kritikan Muhammad Kamil, Syahir mengakui mesej Hadi memang pahit umpama hempedu. Bagaimanapun tanpa menghuraikan lanjut, katanya ia cuma dirasai golongan tertentu khususnya yang tenggelam di pandu nafsu. Baik, kita ke perkembangan berikutnya. Menantu Muhyiddin Yassin dan seorang peguam telah diletakkan dalam senarai notis merah polis antarabangsa Interpol kerana dikehendaki SPRM. Perkara ini disahkan oleh Ketua Polis Negara Razakuddin Hussein. Dua individu itu ialah Muhammad Adalan Berhan yang berkahwin dengan anak Muhyiddin dan Mansur Sa'ad, seorang peguam dan tokoh penting dalam Nurse Sedian Berhad. SPRM mendakwa mereka dikehendaki berhubung projek yang melibatkan pendaftaran dan penyimpanan maklumat biometrik untuk pekerja asing. Kedua-duanya melarikan diri dari negara pada bulan Mei lalu. Utusan Malaysia memetik sumber tanpa nama yang mendakwa Muhammad Adlan meninggalkan negara ini melalui sepadan Johor Bahru. Muhammad Adlan melalui peguamnya mengeluarkan kenyataan yang mendakwa dia menjadi sasaran secara tidak sah dan menyebabkannya menderita dan berada di ambang kehancuran dari segi kewangan. Dia juga mendakwa bahawa akaun bank baik peribadi maupun yang dikaitkan dengan syarikatnya telah dibekukan tanpa notis. Bagi Mansur, dia mendakwa bahawa dia menjadi mangsa penganiayaan politik. Kerajaan Perpaduan tidak pernah memaksa orang bukan Islam untuk menghafal himpunan hadis 40 Imam Nawawi, kata Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Jelas beliau, fahaman agama Islam dalam kalangan anak muda wajib ditingkatkan bagi mengelakkan kedangkalan ilmu. Menurut beliau, pihaknya bimbang pendidikan Islam sedia ada akan menyebabkan generasi muda mudah terpengaruh kerana tidak memahami ajaran Islam sepenuhnya. Sehubungan itu Anwar berharap isu berkenaan tidak lagi diungkit khususnya oleh wakil-wakil masyarakat bukan Islam di negara ini. Terdahulu Kementerian Pendidikan Malaysia KPM dalam kenyataan pada hari ini berkata pelaksanaan modul penghayatan hadis 40 Imam Nawawi itu disasarkan kepada guru dan murid beragama Islam sahaja. Namun Majlis Perundingan Agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Taoism Malaysia MCC BCHST menyatakan kebimbangan mendalam terhadap kemungkinan pelajar bukan Islam perlu mempelajari model itu juga. Sebuah perhimpunan aman diadakan pada petang ini bagi menzahirkan solidariti kepada Presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi dan Kerajaan Perpaduan. Himpunan aman tersebut yang dianjurkan oleh waris perkembar Malaysia diadakan di hadapan bangunan bersejarah AMNO Menara Datuan. On. Himpunan itu bagi memperkukuhkan institusi Presiden AMNO yang pada ketika ini cuba diganggu gugat dari luar mahupun dalam parti. Dalam satu himpunan yang dihadiri kira-kira 100 orang itu, rata-rata NGO yang terlibat berkata tidak wajar untuk meletakkan beban ke atas Ahmad Zahid Hamidi semata-mata ekoran prestasi UMNO sewaktu PRN 6 negeri baru-baru ini. Jadi pada saya, kalau kita cakap Datuk Zahid ini gagal, sebenarnya orang yang tuduh itulah gagal. Kerana dalam keadaan dalam dunia ini, mana ada parti politik yang kalah oleh mereka? Tunjukkan pada saya. Ada. Ada hanya di Malaysia saja yang ada. Jadi inilah kebijaksanaan Datuk Zahid dalam rundingan politik is power. Jadi oleh demikian tak perlulah kita mendongak kita rasa ini semua salah Datuk Sri Zahid. Saya cakap ni kepada orang muda yang tidak ada kepentingan dengan siapa Politik saya kepada parti. Jadi hari ini kita nak semua pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin bersatu hati. Duduk betulkan -betul, balik mana yang tak betul Saya tak kata satu sisa tak buat silap Manusia pun ada buat silap betul. Kita sama-sama duduk, sama-sama bincang Ini rumah kita Sementara itu pengerusi sekretariat gabungan NGO Melayu Islam Waris Perkembar Polis Syahbudin Embun berkata NGO-nya dan NGO-NGO lain akan menganjurkan himpunan solidariti bersama Presiden UMNO secara besar-besaran di Kemaman Terengganu pada 30 Ogos dengan sasaran kehadiran seramai 5000 orang. Second one, second one, I'm going to grand because we are going to bring 5000 people. It is all set already. Ada lagi, ada lagi. Saya mendapat banyak uh, uh, permintaan daripada Perlis, Kedah, Johor sendiri dan beberapa negeri yang ingin uh, supaya kami bergerak dan, kita bergerak. Ya. dan uh, kami juga akan membantu di mana sahaja ada PRN kecil dan sebagainya. Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yew berkata penganjur konsert viral lagu-lagu TikTok Malaysia Indonesia 2023 bersetuju memindahkan lokasi konsert berkenaan ke Batu Kawan, Pulau Pinang. Ini selepas konsert yang dijadual berlangsung pada 30 September di Kepala Batas, George Town itu dilaporkan mendapat bantahan daripada penduduk setempat. Saya difahamkan pihak penganjur pun setuju untuk uh, pindah lokasi dan uh, perkara ini boleh mereka uruskan dengan MBSP sebagai pihak yang mengeluarkan pemil. Tarik dia pun Ah itu saya tak ada maklumat Pindah lanjut. Lokasi mana sih ya? Ya. Pindah lokasi ke Pindah Batukawan. ke Batu Kawan ya. Bagaimanapun Chow berkata dia tidak mendapat maklumat mengenai perubahan tarikh konsert tersebut. Terdahulu Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang Dr. Muhammad Abdul Hamid berkata konsert itu mendapat bantahan penduduk setempat di Kepala Batas. Hal ini kerana ianya dikatakan tidak mengambil kira sensitiviti lebih-lebih lagi diadakan dua hari selepas umat Islam meraihkan sambutan Maulidur Rasul. Muhammad berkata selaku esko pembangunan agama Islam, pendidikan, pengajian tinggi dan perpaduan masyarakat, dia telah meminta pihak MBSB membatalkan kelulusan konsep tersebut. Namun katanya, pihak penganjur memohon memindahkan lokasi konsert itu ke Batu Kawan dengan syarat-syarat tambahan. Baik berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Pia Nadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan selamat berhujung minggu.